Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua rakan-rakan saya penonton Malayan History TV. Pada hari ini saya berada di Taiping, Perak. Saya sekarang berada di kaki Bukit Larut di Taiping. Pada hari ini saya akan tunjukkan kepada anda mengenai sebuah sejarah unik berkenaan dengan Bukit Larut atau dahulu dikenali sebagai Maxwell Hill. Kita akan mendaki Bukit Larut pada ketinggian 1200 meter dan saya akan tunjukkan kepada anda satu batu atau tugu peringatan JWW Birch ataupun residen pertama negeri Perak. Kita akan cuba cari batu tersebut atau batu tugu peringatan tersebut. Ini adalah ekspedisi kesekian kalinya untuk saya mendaki gunung ni ataupun bukit ni, tapi untuk kita cari tugu ataupun batu penanda tersebut, ia adalah kali pertama bagi saya, dan kita akan menelusuri pendakian Bukit Larut ini ataupun Maxwell Hill, dan kita akan cari batu tersebut. So, tanpa melengah masa lagi, jom kita pergi ke puncak Bukit Larut pada ketinggian 1200 meter daripada aras laut. Dan untuk makluman semua, walaupun Bukit Larut ini dikenali sebagai bukit, tapi ianya adalah bersamaan dengan ketinggian gunung. Sebagai perbandingan, Gunung Angsi di Negeri Sembilan adalah pada ketinggian 800 meter, 823 meter. Dan Bukit Larut ini adalah pada ketinggian 1200 meter. Dan sepanjang perjalanan ini saya akan ceritakan kepada anda mengenai usaha penjajah Inggeris ataupun pentadbir Inggeris untuk mencari satu kawasan penginapan ataupun dikenali sebagai hill station untuk mereka berehat daripada cuaca panas ketika mereka mentadbir semenanjung tanah Melayu. Jom kita pergi. Kita sekarang berada di Watermelon, perhentian pertama kita daripada kaki Bukit Larut sehingga ke puncak Bukit Larut. Kita ada tiga fasa. So, perhentian ni adalah satu per tiga daripada pendakian kita pada hari ini. Jangkaan masa untuk kita tiba di sini adalah sejam daripada kaki Bukit Larut. Kita bergerak daripada kaki Bukit Larut tadi dalam pukul 8.50 dan kita sampai di sini pukul 10 pagi tepat. So, daripada sini ke Tea Garden, which is 2 per 3 daripada pendakian, saya jangkakan dalam sejam lagi lah. So, daripada Tea Garden sehingga ke puncak adalah sejam lagi. So, kalau tak ada arah melintang, kita akan sampai pada puncak pada jam 12 tengah hari. Jom. Kita sekarang berada pada paras 643 meter daripada paras laut. Kita sedang menghampiri Assam Tea Garden ataupun English Tea Garden. So, lokasi ini adalah 2/3 daripada jarak keseluruhan untuk kita ke puncak Bukit Larut. Kat depan ni saya akan ceritakan mengenai sejarah tapak Assam Tea Garden ni. So,
So sepanjang pendakian kita mengikut trail trekking, bukan mengikut trail jalan raya. Saya ada encounter banyak tapak-tapak rumah lama. Saya percaya banglo orang-orang Inggeris pada zaman dahulu lah. Dan ada juga rail kereta api besi. Saya percaya kereta api steam yang digunakan untuk mengangkut orang-orang Inggeris di kaki bukit larut untuk sampai ke kawasan ini dan seterusnya ke puncak Tea Garden. Dan kawasan ini juga banyak burung kenyalang. Kalau kita boleh dengar bunyi sahutan atau pekikan burung kenyalang, sangat distinctif lah dekat kawasan ni. Dia punya fauna dia memang sangat menakjubkan. Kita dah sampai ke Tea Garden. Tinggi dia 656 meter daripada paras laut. Okay, saya nak ceritakan sedikit mengenai sejarah kawasan ni. Kita sekarang berada di Tea Garden ataupun Assam Tea Garden. Assam adalah satu kawasan di India. Jadi nama kawasan ini diberi sempena nama di kawasan di India lah. Tetapi pada akhir kurun ke 19 atau lebih spesifik lagi pada 1880-an, apabila resident Inggeris pada waktu itu yang bernama William Treacher. William Treacher ni saya pernah ceritakan dulu, dia adalah resident di Selangor. Dan dia juga membuka jalan ataupun membuka hill station di atas Bukit Kutu atau dipanggil Treacher Hill. Sebab itu di kawasan Taiping ada sebuah sekolah yang diberi nama Treacher Methodist. Dia adalah orang yang sama lah yang membuka kawasan ini. Dan apabila kawasan ini dibuka, ia adalah sebahagian daripada frenzy orang Inggeris yang ingin mencari hill station yang terletak di tanah tinggi untuk mereka berehat daripada cuaca panas di Melaya. Dan William Treacher seterusnya membuka kawasan ini untuk menanam tea, dan benih tea tersebut diambil daripada Sri Lanka ataupun Ceylon. Tetapi saya percaya disebabkan tanah ini di kawasan ini tidak sesuai untuk ditanam tea atau ditanam teh yang merupakan satu komoditi yang dicari oleh orang Inggeris pada waktu itu. Mereka kemudian memindahkan ladang teh daripada sini ke Cameron Highland. Dan tanah di Cameron Highland Pahang adalah lebih sesuai untuk ditanam teh. Dan kawasan ini kemudian ditinggalkan. Tetapi masih digunakan untuk ditanam strawberry dan juga sebagai tempat rehat lah. Disebabkan itu, bila kita lalu trail tadi, mengikut trail hiking, kita dapat tengok runtuhan banglo-banglo lama orang-orang Inggeris yang pernah dibina di kawasan inilah. Dan kawasan-kawasan ini termasuk di bukit di hadapan saya ini juga pernah dibina rumah rehat orang-orang Inggeris. Sekarang kawasan ini sudah ditinggalkanlah. Ada binaan yang pernah dicuba untuk dibuat seakan satu dewan ataupun resort, tetapi ianya tidak berjaya. Dan di puncak bukit nanti saya akan ceritakan mengenai frenzy orang Inggeris untuk membina rumah rehat di atas hill station agar mereka dapat berehat daripada cuaca panas di Melaya. Dan sejarah di kawasan ini, ini adalah ladang teh pertama yang ada di Melaya sehingga kinilah. Tapi sekarang dah sudah tidak ditanam teh lagi. So Perak ni mempunyai banyak sejarah yang pertama. Sejarah pendaftaran kenderaan pertama, iaitu di Gopeng, yang dimiliki oleh jutawan pada ketika itu, iaitu anak kepada Yu Kong, iaitu Yu Yang Sang. Dan disebabkan itu, nombor plate kereta Perak adalah bermula dengan huruf A, iaitu yang pertama. Kereta api pertama terletak di Port Well, lebih kurang dalam 5 atau 6 kilometer daripada bandar Taiping. Ladang teh pertama di sini. Stesen hill pertama adalah di Bukit Larut ini juga, ataupun Maxwell Hill, yang dibuka oleh William Treacher.
resident Inggeris pada waktu itu. Kita teruskan perjalanan kita ke puncak Bukit Larut. Okey, kita teruskan perjalanan kita ke puncak Bukit Larut. Daripada Asam Tea Garden ni, 2/3, kita ada 1/3 lagi untuk kita sampai ke puncak. Saya jangkakan kita akan sampai pada jam 11.45 pagi lah. So, saya jangkakan perjalanan daripada Tea Garden ni ke puncak Bukit Larut akan mengambil masa lebih kurang dalam 45 minit. Kita sekarang sedang menghampiri puncak Maxwell Hill ataupun Maxwell Station pada ketinggian 1200 meter daripada paras laut. Alhamdulillah cuaca pada hari ini agak cemerlang. Sekarang jam 12 suku tengah hari. So, kita agak lewat dalam sejam lah daripada Asam Tea Garden yang saya telah tunjukkan kepada anda. Jadi jalan ini, kalau kita boleh fikirkan, pada akhir kurun ke 19 telah dirintis oleh pekerja yang didatangkan khas daripada India menggunakan peralatan tangan. So, sepanjang jalan tadi kalau kita dapat tengok, batu-batu itu telah dipahat dengan menggunakan alatan tangan sebagaimana di sebelah kiri saya lah. So, sekarang kita sedang menghampiri puncak Maxwell Station. Tetapi objektif kita masih lagi jauh, lebih kurang dalam 2 km untuk kita cari batu peringatan JWW Birch, iaitu orang Inggeris pertama yang telah meneroka bukit ini. Nanti saya akan ceritakan dengan lebih detail di atas sana. Alhamdulillah kita berjaya sampai ke Maxwell Station pada ketinggian lebih kurang dalam 1200 atau 1100 meter daripada paras laut. Cuaca sangat baik pada hari ini. So, daripada tempat saya duduk ni, saya boleh nampak Selat Melaka dan juga pelabuhan Kuala Sepetang ataupun Port Well. Tapi objektif kita pada hari ini masih lagi jauh, lebih kurang dalam 2.5 km menuju ke arah stesen pemancar Telekom Malaysia. Cuma di sekeliling kita ni ada banyak banglo-banglo lama Inggeris yang mula dibangunkan pada akhir kurun ke 19 atau lebih spesifik lagi pada 1880-an ke atas lah. Iaitu kebetulan pada ketika pemerintahan residen Inggeris yang bernama William Treacher lah. So William Treacher ni adalah orang sama yang membuka Treacher Hill ataupun Bukit Kutu. So saya pernah kongsikan video mengenai station hill ataupun rest hill di atas Bukit Kutu pada ketinggian lebih kurang sama 1200 meter. So pada akhir kurun ke 19 orang-orang Inggeris ataupun pemerintah Inggeris sangat aktif mencari rumah-rumah rehat lah, kawasan-kawasan rumah-rumah rehat yang boleh memberikan hawa yang segar dan dingin sebagaimana tempat kita berada sekarang ni. Dan kita tahu pada akhir kurun ke 19
Bandar Taiping merupakan ibu negeri Perak sebelum berpindah ke Ipoh. Dan residen Inggeris banyak ditempatkan di Taiping kerana kawasan ini sangat kaya dengan perusahaan biji timah. Jadi walaupun JWW Birch adalah orang pertama yang merintis jalan sampai ke sini, seterusnya ke satu kawasan lebih kurang dalam 2 km dari sini yang diberi nama sebagai Birch Hill. Nanti saya akan ceritakan dengan lebih detail mengenai sejarah tempat tersebut. Tetapi kawasan ini mula dibuka pada 1880-an. Dan Bukit Larut ini atau nama asalnya adalah Maxwell, diberi sempena nama residen Inggeris iaitu George Maxwell yang memerintah Perak daripada tahun 1920-an lah kemudian. Dan berlaku perebutan nama kat situ lah, Maxwell ataupun Birch Hill. Saya percaya sebelum Maxwell Hill diberi nama sebagai Maxwell Hill, ianya diberi nama sebagai Birch Hill. Dan objektif JWW Birch iaitu residen pertama Inggeris yang merintis jalan ke sini mencari tempat Station Hill untuk mereka membina rumah-rumah rehat. Objektif dia adalah untuk supaya kawasan ini diberi nama sempena nama dia. Saya percaya that was the main objective. Tetapi kemudian dia diberi nama sempena resident Inggeris pada tahun 1920-an. Sebenarnya berlaku sedikit kekeliruan fakta terhadap sejarah penamaan Bukit Larut ini sempena nama residen Inggeris. Kerana kalau kita kaji balik sejarah, selepas termeterainya penjajahan Pangkor, kerajaan British dengan persetujuan Sultan Perak telah melantik JWW Birch sebagai residen pertama Inggeris di negeri Perak. Dan pada tahun beliau dilantik, sehingga tarikh beliau dibunuh di Kampung Gajah, negeri Perak, JWW Birch telah meneroka kawasan-kawasan utama tu, utamanya di Taiping, iaitu di Bukit Larut ini, dan menjadi peneroka pertama yang sampai ke puncak Bukit Larut. Dan selepas peristiwa JWW Birch dibunuh, beliau telah digantikan dengan sahabat beliau iaitu Sir Frank Swettenham pada tahun 1875 hingga 1876. Seterusnya Sir Frank Swettenham digantikan dengan J.G. Davidson daripada 1876 hingga 1877. Dan pada pemerintahan residen Inggeris yang keempat iaitu Sir Hartlow daripada tahun 1877 hingga 1889, negeri Perak telah mencapai kestabilan politik dan kemajuan ekonomi yang sangat pesat. Namun kejayaan pentadbiran Sir Hartlow ini tidak dilakukan secara berseorangan kerana beliau dibantu oleh seorang pembantu residen, iaitu pada ketika itu seorang anak muda yang bernama William Edward Maxwell. Seterusnya William Edward Maxwell telah diberikan gelaran Sir, dan Sir William Edward Maxwell ini yang bertugas sebagai pembantu residen terhadap Sir Hartlow juga telah banyak menulis rujukan-rujukan utama, terutamanya berkaitan budaya dan juga bahasa orang-orang Melayu di negeri Perak. Dan kalau kita lihat balik timeline pembukaan Bukit Larut secara pesat ialah pada 1880-an, pada dekad 1880-an. Ramai yang keliru dan menyatakan bahawa Bukit Larut ini diberi nama sempena pembantu residen iaitu Sir William Edward Maxwell, pembantu kepada Sir Hartlow. Namun sebenarnya Bukit Larut ini diberi nama sempena anak kepada Sir William Edward Maxwell, iaitu yang bernama Sir George Maxwell. Sir George Maxwell ini juga adalah resident Inggeris, tetapi resident Inggeris ke-13 pada awal kurun ke-20 daripada tahun 1919 hingga 1921. Dan Sir William George Maxwell ini merupakan anak sulung kepada Sir William Edward Maxwell, dan beliau banyak memberikan sumbangan terhadap kemajuan negeri Perak, terutamanya aspek pembangunan infrastruktur yang cemerlang, iaitu pejabat-pejabat pos, jaringan jalan kereta api, jaringan jalan raya moden,
dan juga perhubungan telegraf di negeri Perak. Dan disebabkan Sir William George Maxwell ini merupakan seorang pentadbir yang cekap, kerajaan British juga telah melantik beliau menjadi ketua setiausaha negeri-negeri Melayu Bersekutu bermula pada tahun 1921. Sejarah ni panjang, kita perlu membuat bacaan dengan lebih teliti untuk kita memahami timeline pelantikan pegawai-pegawai Inggeris ini supaya kita tidak keliru, kerana ramai pegawai-pegawai Inggeris yang dilantik di Malaysia ataupun di Melaya pada ketika itu juga mempunyai anak-anak mereka yang turut aktif berkecimpung di dalam bidang perkhidmatan awam, seterusnya juga berkhidmat di Melaya. Dan salah seorang daripada pegawai-pegawai Inggeris tersebut adalah Sir William Edward Maxwell yang menjadi pembantu kepada residen keempat Inggeris di negeri Perak, iaitu Sir Hartlow. Sir William Edward Maxwell telah meninggal dunia di atas kapal pada 14 Disember tahun 1897, dipercayai kerana mengidap penyakit malaria. Sewaktu dalam perjalanan pulang daripada Gold Coast ke England, dan beliau telah meninggalkan seorang anak, iaitu Sir William George Maxwell yang ditakdirkan menjadi residen ke-13 di negeri Perak. Kawasan ini pada masa sekarang unfortunately were left abandoned lah, kerana orang Malaysia ni kita tidak memerlukan tempat tinggi untuk kita berehat. Dia lebih diperlukan oleh orang-orang Inggeris, kerana orang-orang Inggeris percaya cuaca panas di kawasan yang lebih rendah tidak bagus untuk kesihatan mereka. That's why dia percaya mereka perlu lari secara berkala ke kawasan-kawasan tanah tinggi seperti Cameron Highland, seperti Fraser Hill, seperti Treasure Hill untuk dia berehat. Seperti Penang Hill untuk dia berehat daripada cuaca panas dan recuperate balik untuk dapatkan balik tenaga dan juga energi, kerana ramai daripada mereka sebelum berhijrah ke Tanah Melayu bekerja sebagai planters ataupun pegawai kerajaan. Mereka banyak berasal daripada tanah tinggi di Scotland lah. So itu sebenarnya ringkas sejarah mengenai kawasan ni. Saya sambung balik apabila kita sampai ke kawasan yang diberi nama Birch Hill selepas ini.